Saya juga menyatakan pagi tadi bahawasanya kita memahami apabila seseorang itu berada di tempat ataupun di jawatan sebagai Perdana Menteri, sudah tentu beliau akan diuji, beliau akan diserang, beliau akan dikritik, beliau akan ditegur. Tetapi sejarah telah membuktikan bahawasanya walau apa juga kritikan dan yang dilemparkan kepada pucuk pimpinan negara, yang terpentingnya adalah soal kebenaran dan hakikat. Selemanya dalam lumrah alam, fitnah boleh mendatang dalam masa yang cepat, dan naluri manusia lebih percaya kepada fitnah yang pertama didengarinya. Sebab itu di dalam Islam memperingatkan fitnah itu lebih dahsyat daripada membunuh. Kerana apabila ianya disebarkan dan ianya dipercayai tanpa usul periksa, apalagi kalau ianya datang daripada orang yang rekodnya jelas fasik, maka dia boleh membawa kepada kemudaratan. Sementara untuk membuktikan sesuatu kebenaran, ia memerlukan suatu titik proses yang panjang. Untuk menuduh hanya memerlukan seungkapan perkataan. Kamu mencuri, itu tuduhan. Setiap tuduhan kita dituntut untuk menyiasat. Proses penyiasatan sudah tentu memakan masa. Penyiasatan perlu mengumpulkan segala bukti. Dan proses itu terpaksa dilalui mengikut peraturan-peraturan dan kaedah-kaedah yang tertentu. Kerana itu adalah prinsip dan asas kepada wujudnya keadilan. Dan apabila penyiasatan itu telah dilakukan, barulah sampai pada peringkat pendakwaan. Sebelum pendakwaan berlaku, pihak yang nak mendakwa mestilah berpuas hati ada bukti yang cukup dikutip dalam proses penyiasatan yang teratur. Itu juga memerlukan kepada satu tempoh masa. Kemudian barulah berlaku proses pendakwaan dan kemudian penghakiman. Masalah kita pada hari ini ialah dalam kegairahan pembangkang. Mereka mahu menjadi yang menuduh, mereka juga berlepas pulas mahu menjadi penyiasat. Duduk dalam PAC tugas menyiasat, pada masa yang sama dia nak jadi hakim, dia nak jadi hero di luar, dia nak mencabar semua orang. Baru duduk dalam PAC yang tugasnya menyiasat, dia dah tak boleh nak kawal diri. Macam Petaling Jaya Utara, dia tak boleh nak kawal diri, dia tak boleh nak bezakan yang mana satu antara Tommy Pua ataupun ahli parlimen PJ Utara, atau dia sebagai ketua publicity DAP, atau dia sebagai anggota PAC. Dia tidak faham apa peranan dia sebagai ahli parlimen, apa peranan dia dalam PAC yang terikat dengan peraturan tertentu. Tetapi kerana nak mencari publicity bagi kepentingan politik, dia pergi mencabar pegawai di luar sana. Sedangkan dia tahu dia punya kedudukan istimewa, lebih istimewa daripada kami semua ahli-ahli parlimen yang lain. Beliau akan menjadi orang yang pertama mendapat privilege untuk mendengar penjelasan daripada orang-orang yang boleh beliau panggil. Kenapakah beliau mahu mengadakan pendaratan awam?